A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in fi umuri dunya waddin. Pertama, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita telah diberikan satu kurnia nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala untuk bersama dengan hari-hari yang penuh dengan keberkatan dan kemuliaan, Aid al-Mubarak. Maka saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan salam Aidilfitri kepada semua sahabat-sahabat, adik-adik, anak-anak yang sedang menuntut di Ribat An-Nur Hami di Yaman. Mudah-mudahan sempena Syawal yang penuh dengan keberkatan ini mengeratkan hubungan antara kita. Walaupun mungkin kita tidak pernah bertemu, tetapi tentu saja atas nama iman, atas nama Islam, atas nama perjuangan Islam, hubungan kita sebenarnya wujud, malah sentiasa mekar dan erat. Terutama apabila kita melafazkan doa Rabitah, agar hati-hati di antara kita yang cintakan Allah, yang cintakan Rasul, yang cintakan syariah, yang cintakan perjuangan Islam ini disatukan oleh Allah dan diperteguhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sementara dalam bulan Syawal ini memang kita diajar oleh syariat untuk mengenang peristiwa agung yang berlaku ke atas umat Islam, yang telah pun melakar sejarah yang begitu hebat bagi umat Islam di sepanjang zaman. Peristiwa yang kita ulang sebut sepanjang tahun, terutama apabila menjelang Aidilfitri ataupun Aidil Adha. Dalam alunan takbir ataupun dalam lafaz takbir yang kita ungkapkan, pasti kita akan sebut tentang wahazamal ahzaba wahdah, iaitu suatu ungkapan yang mengimbau kenangan ataupun peristiwa silam, kemenangan Islam mengalahkan kumpulan-kumpulan musuh. Walaupun jumlah mereka ramai, bersatu untuk menghancurkan Islam, mengepung Islam, tetapi Allah telah memberikan kemenangan kepada Islam dengan keesaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Peristiwa yang kita ulang sebut ini adalah untuk mengembalikan semula kekuatan dan motivasi kepada umat Islam, supaya kita juga dapat mencipta kemenangan sebagaimana kemenangan yang pernah dicipta oleh generasi yang terdahulu. Dan kemenangan yang dimaksudkan inilah kemenangan untuk memastikan Islam dapat ditegakkan, Islam dapat didaulatkan, Islam dapat diletakkan pada tempatnya yang betul sebagai agama yang tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi daripadanya. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi daripadanya. Maka tentulah tanggungjawab ini tanggungjawab kita bersama, terutama kepada pelajar-pelajar, kepada mahasiswa, kepada penuntut-penuntut, tulab yang sedang berada di pusat pengajian Islam, khasnya di Ribat An-Nur, yang nantinya kita bukan sekadar untuk menuntut ilmu dan berbangga dengan ilmu yang kita ada, tetapi apa yang paling penting ialah ilmu itu nanti akan menjadi alat untuk kita memperjuangkan Islam dan menegakkan agama Allah di atas tanah air kita, sesuai dengan apa yang diajar oleh Allah dalam Al-Quranil Karim. Firman Allah, "Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun." Maksudnya, hendaklah ada di kalangan kamu satu golongan yang mendalami urusan agama, liyatafaqahu fid din, mendalami urusan agama sehingga ke akar umbinya. Ini ayat adalah perintah untuk kita mendalami agama, supaya kita menuntut ilmu agama, supaya kita memahami agama. Tujuannya ialah waliyunziru qaumahum. Apabila kita balik kelak, kita diperintah oleh Allah untuk memberi inzar, iaitu memberi peringatan, memberi ancaman, memberi peringatan kepada
kaum kerabat kita, ahli keluarga kita, jiran tetangga kita, masyarakat kita, supaya mereka kembali kepada Allah, supaya mereka ingat kepada Allah, dan supaya mereka menjadi seorang Muslim yang baik, menunaikan tanggungjawab agama yang ditaklifkan oleh Allah ke atas mereka. Ini tanggungjawab kita. Artinya Allah minta supaya kita menuntut ilmu, mendalami urusan agama adalah untuk balik memberi peringatan, memberi suatu didikan supaya masyarakat kita berwaspada. Maka itulah perjuangan namanya. Allah tak sebut liyatafaqahu fid din wal yu'allimu qaumahum idza raja'u, supaya balik mengajar kaum ataupun masyarakat dengan ilmu yang kita belajar. Tetapi Allah sebut supaya kita berikan peringatan, memberikan ancaman kepada masyarakat dengan ilmu yang kita belajar. Artinya menuntut ilmu bukan balik sekadar untuk mengajar, kerana ada orang balik mengajar tapi dia tidak berjuang, dia tidak memberikan peringatan kepada masyarakat, sekadar untuk makan gaji di sekolah, di madrasah ataupun di masjid surau dengan ilmu yang dia ada. Maka itu tidak memenuhi tuntutan liyatafaqahu fiddin. Tuntutan liyatafaqahu fiddin ialah berjuang untuk meninggikan kalimah Allah. Li'ala kalimatillahi a'la. Pastikan supaya kalimah Allah adalah menjadi kalimah yang paling tinggi di atas muka bumi ini. Jadi ini tanggungjawab, dan inilah perjuangan, dan inilah peringatan yang mesti kita sampaikan dengan ilmu yang kita tuntut. Oleh kerana itu Allah minta supaya kita balik memberikan peringatan. Itu adalah perjuangan kita. Jadi oleh kerana itu bersiap sedia. Bersiap sedia. Yang pertama, tuntut ilmu sebanyak yang boleh. Jangan abaikan masa, jangan main-main, jangan sambil lewa. Peluang hanya ada sekali. Duduk di bumi Yaman ini, belajar sungguh-sungguh, dan pastikan kita dapat ilmu dengan sebanyak yang boleh. Menuntut ilmu banyak-banyak. Bertalaqilah dengan para guru dan masyayikh dan juga habaib yang ilmunya tinggi, yang hubungannya dekat dengan Allah, saleh, dan supaya dia mendapat satu keberkatan dalam tuntutan ataupun dalam urusan kita menuntut ilmu sewaktu kita berada di bumi Yaman ini. Itu yang pertama, pastikan kita mendalami urusan agama sehingga ke akar umbinya. Belajar sungguh-sungguh, jangan curi tulang, jangan malas-malas. Nanti kita akan menyesal apabila kita balik kelak, orang lain bawa balik ilmu, kita hanya bawa balik sekadar nama saja, dapat belajar di Yaman tapi ilmu entah ke mana. Wal'iyadzubillah. Kemudian yang kedua, tentu saja adab dan akhlak. Kerana ilmu tak boleh diceraikan dengan akhlak, dengan adab. Ada orang ilmunya tinggi tapi biadab. Ada orang ilmunya tinggi tapi kurang ajar, sombong, angkuh dengan ilmunya yang tinggi. Wal'iyadzubillah. Kita mahu kita menjadi seorang yang berilmu tetapi seorang yang saleh, seorang yang tawaduk, seorang yang ikhlas dengan ilmunya, bukan meninggi diri tetapi untuk menunduk diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mengajak masyarakat juga untuk tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhlak ini adalah suatu yang jarang kita temui di pusat-pusat pengajian, kecuali orang-orang yang sungguh-sungguh menuntutnya dan sungguh-sungguh berguru, bertalaqi, dan juga bermujalasah dengan guru-guru yang mursyid, guru-guru yang bertaraf murabbi, dengan guru-guru yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah peluang untuk antum yang berada di bumi Yaman. Pastikan akhlak dan juga adab dapat menghiasi diri secara genuine, maknanya secara asli, bukan akhlak dan adab yang ditempel-tempel ataupun akhlak dan adab yang dibuat-buat, tetapi mesti datang daripada jiwa yang menghayati dan meneliti, menghalusi nilai akhlak Islam, supaya kita menjadi seorang Muslim yang berilmu dan berakhlak dengan akhlak Islam yang benar. Baik, itu dua perkara yang paling penting yang perlu ada pada setiap penuntut ilmu. Kemudian yang lain-lain itu adalah merupakan nilai-nilai tambah yang perlu ada kepada kita, insya-Allah. Jadi dalam masa yang ada pada hari ini, sewaktu antum semua berada di bumi Yaman,
Saya ingatkan sekali lagi supaya fokus. Fokus. Saya faham kadang-kadang datang rasa rindu yang menyerang. Rasa nak balik, rasa nak kahwin, rasa nak macam-macam lah, nak berhenti, nak bekerja. Sabar dulu. Sabar dulu. Secepat-cepat ataupun sependek-pendek masa kita menuntut ilmu di satu-satu tempat, seboleh-bolehnya biarlah cukup 4 tahun. Seboleh-bolehnya biar cukup 4 tahun. Kalau tak boleh juga untuk sambung tempat lain, itu tak mengapa. Itu berdasarkan kepada situasi dan keadaan. Tapi yang paling penting mesti fokus untuk dapatkan ilmu dengan sebaik mungkin. Kuasai bahasa Arab, biar boleh belajar kitab, boleh baca kitab Arab, kemudian akhirnya boleh menyelesaikan masalah-masalah ummah dengan ilmu yang dibekalkan oleh Allah kepada kita, insya-Allah. Itu adalah merupakan satu perkara yang perlu diberikan perhatian oleh setiap pelajar lah. Jangan gopoh. Sebab kalau Sayyidina Ali sebut dalam kitab Ta'lim tu, disebut dalam oleh pengarangnya kalam Sayyidina Ali, di mana Sayyidina Ali sebut antara syarat untuk dapatkan ilmu bagi seseorang penuntut itu ialah tulus zaman, panjang masanya. Jangan kita cepat nak berasa alim, jangan kita cepat puas hati dengan ilmu yang kita ada. Gali lagi, tuntut lagi, sehinggalah benar-benar kita dapat diberikan peluang oleh Allah menjadi seorang yang menguasai ilmu Islam ini. Sebab depan hari nanti, terutamanya di Malaysia, dunia sangat mencabar. Kita akan berdepan dengan masyarakat yang persaingan ilmunya, persaingan informasinya adalah makin sengit. Kalau dulu mungkin alim ulama, ustaz-ustaz kita boleh mengajar tentang agama di Masjid Surau sekadar menyebut hukum. Anak murid senyap. Kata halal, halal lah. Kata haram, haram lah. Tapi pada hari ini, setiap kalam daripada alim ulama, para ustaz, para asatizah yang mengajar, sama ada di Masjid Surau, di universiti dan sebagainya, apabila disebut tentang halal, anak murid akan tanya, apa dalil dia? Setiap kali gurunya menyebut tentang, ataupun asatizah menyebut tentang nas ataupun hukum agama, mereka akan tanya bagaimana perbahasannya, bagaimana pendetailannya, bagaimana dengan pandangan-pandangan ulama yang lain, bagaimana dengan khilaf-khilaf yang wujud, yang mana yang lebih rajih dan sebagainya. Artinya masyarakat hari ini, tahap ilmu, tahap knowledge yang ada pada mereka juga adalah pada tahap yang agak tinggi. Oleh kerana itu, kita tidak boleh memadai sekadar menyatakan hukum halal haram, tapi kita kena ada persiapan yang mendalam untuk mentafsirkan ilmu yang kita miliki, sehingga akhirnya memberi keyakinan kepada umat Islam untuk mereka beramal dan mereka berpegang dengan syariat Islam, agama yang diturunkan oleh Allah ini. Jadi ini cabaran besar kepada penuntut ilmu pada masa yang akan datang. Dan bukan sekadar dalam ilmu fiqh, dalam berkait dengan soal ibadat dan sebagainya, tetapi cabaran akan datang ialah para asatizah mesti menjadi arkitek untuk membina ummah, untuk membina tamadun, untuk membina peradaban. Mesti menjadi penyelesai kepada masalah yang dihadapi oleh masyarakat, oleh ummah. Tentu saja nanti kita perlu kepada ijtihad baru. Kita perlu kepada keupayaan-keupayaan untuk membuka masalah-masalah baru dengan ilmu yang ada. Sebab itulah saya sebut tadi, umdah ilmu, tunjang ilmu mesti kukuh. Terutama ilmu alat, ilmu berkait dengan ilmu nahwu, ilmu saraf dan sebagainya lah, untuk kita menguasai perbahasan para alim ulama dalam kitab-kitab mereka. Kalau kita tidak ada ilmu alat ini, kita seperti kehilangan kunci untuk membuka pintu ilmu. Jadi kita akan teraba-raba sekadar boleh membaca ilmu-ilmu pikisan ataupun cebisan-cebisan di nota kaki ataupun di tepi-tepi catatan hujung dan sebagainya. Jadi dia tidak memberi satu keluasan ilmu dan tidak memberi satu orang panggil ilmu yang mendalam kepada kita untuk menguasai bidang yang kita pelajari. Jadi oleh kerana itu, fokus, tekun, jangan main-main. Kita tak ada masa yang panjang sebenarnya untuk
memiliki ilmu dan untuk melayakkan kita menjadi seorang yang alim dan beramal dengan ilmunya. Ramai orang kecundang kerana banyak main, kerana banyak buang masa, kerana mengabaikan waktu sewaktu menuntut ilmu. Ini pengalaman saya lah. Pengalaman saya. Saya harap adik-adik, anak-anak yang sedang menuntut di bumi Yaman ini, belajarlah bersungguh-sungguh. Dan akhirnya satu perkara lagi, di samping kita belajar ataupun sambil kita menuntut ilmu, baca kitab apa semua sekali, ada satu lagi ilmu yang perlu kita pungut, yang perlu kita rangkul, yang perlu kita raih, ialah ilmu daripada khibrah, daripada pengalaman. Dan khibrah ni dia tidak ada dalam kitab. Dia lebih kepada pengalaman hidup dan lebih kepada tajribah pergaulan hidup kita, urusan hidup kita seharian. Dan termasuk dalam ilmu khibrah itu juga ialah ilmu kita berorganisasi. Ilmu berorganisasi ini sangat penting sebenarnya. Walaupun sebahagiannya ada dibincang dalam buku-buku, terutamanya kitab-kitab ulama kontemporari yang menjelaskan tentang bagaimana pengurusan organisasi gerakan Islam, perjuangan Islam dan sebagainya. Tetapi apa yang paling penting, kadang-kadang organisasi ini dia banyak pada khibrah, dia banyak pada pengalaman, sebab dia ilmu yang hidup, dia bersifat semasa, dia tidak statik. Kalau ilmu dalam kitab ni dia statik, tapi dalam ilmu yang bentuk khibrah dia bergerak. Maka pengurusan dan penyelesaian dia ialah bergantung kepada situasi semasa, bertunjangkan kepada prinsip-prinsip agama yang kita pelajari. Sebab prinsip agama dia tak berubah, prinsip agama tak berubah, tetapi isu berubah, suasana berubah, keadaan berubah. Maka kita perlu kepada satu khibrah yang tajam, suatu khibrah yang masak, yang matang, yang mantap, supaya kita boleh nantinya menguasai keadaan, menguasai suasana, dan kita boleh mampu untuk menterjemah agama yang kita belajar, prinsip syariat yang kita belajar dalam kehidupan semasa. Organisasi yang saya maksudkan tadi sebagai contoh, bagaimana kita nak mengurus perjuangan secara jama'i, bagaimana kita nak mengurus manusia, masyarakat, supaya mereka dapat ditadbir, dipimpin dengan cara patuh syariat, sebagaimana syariat yang kita belajar. Jadi ini perlu kepada pendedahan awal. Jadi sewaktu berada di pusat pengajian, jangan abaikan soal penglibatan dengan organisasi, penglibatan dengan persatuan. Saya percaya di Yaman juga ada persatuan pelajar Malaysia terlibat, belajar ilmu kepimpinan, belajar bagaimana untuk mengatur strategi, belajar untuk mengurus, merencana, belajar untuk memimpin, belajar untuk mengatur program dan sebagainya lah yang berkait dengan soal organisasi ini. Sebab ini adalah ilmu-ilmu yang berkait dengan ijtimai dan juga jama'i yang perlu dikuasai juga oleh umat Islam. Sebab apa yang disebut oleh Sayyidina Umar dalam satu ungkapan beliau, lal islama illa bi jama'ah wala jama'ata illa bi imarah wala imarata illa bi ta'ah. Tidak ada Islam melainkan dengan jamaah, dan tidak ada jamaah melainkan dengan kepimpinan, dan tidak ada kepimpinan melainkan dengan ketaatan. Maka ini semua adalah rangkaian organisasi yang perlu kita pelajari, tekniknya, taktiknya, strateginya. Dan ilmu organisasi ini dia berubah dari masa ke masa. Dia ada kaedah dan juga sistem pengurusan yang senantiasa berubah. Umpamanya kalau dulu biasa orang nak mengatur strategi ni, dia akan mengguna analisis SWOT. Tapi pada hari ini boleh katakan analisis SWOT ini orang tak guna dah. Orang dah guna kaedah-kaedah lain yang lebih maju, yang lebih advance, yang lebih praktikal dan sebagainya. Jadi itulah yang kita kena belajar. Jadi itulah 2-3 perkara yang saya nak pesan pada adik-adik, pada anak-anak, supaya menjadi pelajar yang cemerlang. Dan insya-Allah saya tunggu antum semua di bumi Malaysia balik kelak untuk sama-sama kita mengatur langkah, sederak kaki sehayun tangan, maknanya pergi ke medan, memacu perjuangan, menegakkan agama Allah, pimpin ummah, bimbing ummah ke jalan Allah, sebarkan Islam, dakwah kepada masyarakat, supaya Islam itu terus sampai ke setiap pintu rumah dan ke setiap pintu hati manusia dalam negara kita, insya-Allah.
Sehingga kita jumpa lagi. Kepada semua adik-adik, anak-anak di bumi Yaman, di Hami, di Ribat Nur, salam Aidil Fitri minal aidin wal faizin wal maqbulin. Mudah-mudahan kita menjadi insan terpilih untuk menjadi umat yang terbaik, insya-Allah. Kullu am wa antum bi khair wa fi ta'atillah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sairil muslimina wal muslimat innahu fal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.